Okay, so kita akan masuk topik 6 which is topik alternating current. Kalau sebelum ni chapter 1 sampai 5 kita cerita tentang direct current which is the current which flow in only one direction. Okay, tetapi bila kita sebut tentang alternating current, okay, maksudnya current yang boleh pergi dan balik lah, can move forth and back. So ada dua directions of the current yang kita border lah. Okay, so basically we have 4 subtopics to be covered, 6.1, 6.2, 6.3 and 6.4. Okay, basically benda ni nampak macam banyak tetapi I try to summarize. But then if you have any question, please voice out. Okay. Okay, so kita start dulu dengan 6.1. So learning outcome for 6.1, first we are going to define what is the alternating current ataupun in short form kita selalu panggil dia sebagai AC lah. Okay. B, sketch and interpret sinusoidal AC waveform. And C, use sinusoidal voltage and current equation. So basically kita akan guna equation in terms of trigonometry equation untuk current dan juga voltage. Okay, kita start dengan 6.1. Okay, what is the alternating current? Alternating current defined as the flow of the electric current whose its magnitude and direction change periodically. Okay, so apa itu alternating current? Okay, flow of the electric current di mana, okay, yang mana current tersebut mempunyai magnitude dan juga arah yang berbeza dengan masa. Maksudnya setiap masa, setiap second, setiap millisecond, magnitude and the directions of the current sentiasa berubah. Okay, and the symbol of the alternating current, kalau dekat dalam circuit, biasanya kita akan guna simbol macam ni lah. Okay, simbol macam apa ni? Wave. Kalau you nampak simbol ni, tahulah ini adalah alternating current symbol. Okay, there are many form of AC but the most common is sinusoidal AC. Okay, sekarang, okay, kita tahu alternating current tadi dia kata magnitude and the directions of the current sentiasa berubah-ubah. Okay, macam mana kita nak represent? Kita boleh represent dia dalam keadaan graf. Graf apa? Graf sine. Sebab tu dia cakap dekat sini kita boleh represent dia dalam sinusoidal AC. Okay, cuba kita tengok dekat sini. Kalau you tengok, okay, so dekat sini okay, kita ada dekat sini, kita ada graf voltage against masa. Okay, dia tak kisahlah voltage ataupun current, okay, kita boleh represent dia dalam keadaan sinusoidal, maksudnya sine graph. Okay, yang ni you kena tahu, kalau sine graph, okay, biasanya dia akan start daripada 0. Okay, ini adalah sine graph. Tetapi cos graph dia akan start daripada amplitude. Macam ni. So ini kita panggil sebagai cos graph. Okay, jadi bila you tengok sine graph, okay, kita start daripada 0. Okay, pada 0 second, kita punya voltage ataupun current start dengan 0. Okay, when you increase your time, okay, contohlah dekat sini adalah 1 second. Okay, you ada value, contoh current you adalah 2. And then you increase your time lagi, 2 second. Okay, mungkin current ataupun voltage you jadi 4. Itu yang dimaksudkan current kita sentiasa berubah in terms of magnitude and the direction. Okay, contohlah lepas 5, contoh kat sini 10 second. Lepas 10 second pula, okay, kat sini 11 second. Apa yang you perasan adalah, kita punya value of voltage dan juga current kita adalah dalam keadaan negatif. Contohnya negatif 10. Itu yang kita katakan, okay, bila kita dapat value negatif, maksudnya dekat sini, okay, opposite direction. Okay. Dan kita kena tahulah, okay, macam ni kan, contohnya, okay, pada graf kita, bila kita dah lukis sine graph, so you tahulah ini adalah peak, okay, peak itu akan represent, I0 ini adalah maximum current. Current yang paling maksimum, sama juga dekat bawah ni lah. Cuma dia dalam keadaan negatif lah, in opposite direction. Itu kita panggil maximum current ataupun peak current. So dapat je bacaan contoh, I0 dekat sini adalah 2. Contohlah dia letak 2. Okay, 2 ampere. So bila soalan tanya what is the maximum of peak current? So you tahulah, you boleh keluarkan, maximum current dia adalah 2 ampere. Okay. Okay, yang ini adalah another waveform of alternating current. Kita boleh represent dia dalam keadaan sawtooth AC ataupun square AC. Either one, tak kisahlah yang mana-mana. Tetapi most common adalah sine lah. Okay, dalam syllabus kita akan guna sine graph ataupun cos graph. Okay.
Okay. The value of an AC can be either positive or negative. Yang ni tadi daripada graf tu kita boleh nampak. Kadang-kadang peak dekat atas, kadang-kadang peak dekat negative region. Okay, so sign to indicate the flow of the current. Okay, kalau dia kata positif, maksudnya current you tengah pusing dalam keadaan clockwise direction. Kalau negatif, maksudnya anti-clockwise. Contohnya macam tu lah. Contohlah kalau I ada circuit, okay, contohnya I adalah my circuit. Contohlah, you ada I0 you, mula-mula 2 ampere. Okay, mungkin bila positif ni, dia bergerak dalam keadaan anti-clockwise like this. Flow of the current dia. Tetapi contohnya, kalau you ada I0 you adalah negatif 2 ampere, maksudnya apa? Mungkin pada ketika itu, you punya flowing of the current adalah anti-clockwise. Itu beza dia lah. Okay. Okay, and then dia kata when the AC flow through a resistor, so bila ada current lalu pada resistor, contohnya circuit yang I lukis ni, so there will be a potential difference across it and this voltage is alternating. So kalau kita ada komponen contohnya resistor, okay, kita akan ada voltage across the resistor dan voltage tersebut juga adalah alternating voltage. Okay, bukan current sahaja, voltage juga adalah alternating. Okay, so kita boleh represent potential difference juga dalam keadaan sign graph untuk potential difference. Okay, sama juga part CY you ada voltage, part CX you ada time. Okay, and then the peak value untuk voltage ini kita panggil maximum ataupun peak voltage. Okay, dan you kena tahulah satu complete cycle itu adalah represent period. Okay, kalau 2 complete ni maksudnya 2 kali period lah, 2T. Yang ni 1T. Okay. Okay. So ini adalah graf yang you patut tahu. Okay, mesti ada dua. Ada 2 graf yang you patut tahu. Okay, kedua-dua dalam keadaan sinusoidal current ataupun voltage. Mesti dalam keadaan sign lah. Okay, biasanya kalau soalan suruh you lukis, okay, pastikan you lukis 2 complete cycle untuk graf. Okay, so kat sini mesti you lukis 2 complete cycle. Lepas tu apa yang you perlu label adalah you perlu label you punya I0 dan juga you punya period T. Ada 2, okay. Label dan juga axis lah. Okay. Waktu you lukis pastikan part CYU I, part CXU adalah T. Ataupun kalau dia nak graph voltage, part CYU ada voltage, part CXU adalah time. Okay. Lepas tu you mesti labelkan period dan juga value I0. Bukan label I0 dan T value dia berapa. Kalau I0 dia adalah 3 ampere, you kena label lah 3. Kalau period dia adalah 4, 4 lah. Okay. Kadang-kadang dia tak beri, dalam soalan dia tak beri you time. So macam mana you nak cari time? Okay, equation yang you boleh cari adalah omega equals to 2 pi over T. Okay, ataupun frequency is equals to 1 over T. Kadang-kadang dia tak beri, you have to find out by yourself. So carilah. Okay, you punya time taken. Okay, so I ulang balik untuk lukisan graph, pastikan you label y-axis and x-axis you. Okay, and then you kena labelkan you punya I0. Okay, maximum current dan juga maximum voltage you. You kena label. And then, okay, you kena labelkan the value of period. Kalau 2 period you tak label tak apa, tetapi period you wajib label. Okay, so far ada soalan tak? Okay. So far ada soalan? Jelas setakat ni? Jelas. Okay. Okay. Tadi kita cerita tentang graph. Sekarang kita nak cerita tentang equation which represent current dan voltage. Okay, kita ada 2 je equation which is I equals to I0 sin omega t dan V is equals to V0 sin omega t. Okay. Okay, apa itu? You kena tahu I ini, okay, I dan V ini dia represent instantaneous current dan juga voltage. Ini adalah value instantaneous. Instantaneous tu apa? Value pada spesifik masa. Contohnya kalau dia nak berapa value current ketika 2 second. Okay, so you masukkanlah nilai dia. Contoh I is equal to contoh I0 yang diberi adalah
2 ampere. Okey, omega yang diberi adalah 3 radian per second contoh. Jadi bila you nak cari instantaneous current, so you masukkanlah value I naught dan juga omega dan juga masa yang diperuntukkan. Contoh masa yang dia nak adalah pada 2 second. Okay, you masukkan nilai I naught is 2 sin, okay, 3 darab dengan 2 contoh. So you akan dapatlah value berapa instantaneous you punya current. Sama juga voltage. Okay, V dekat sini adalah represent instantaneous voltage. Kalau dia nak what is the voltage at 3 second contoh. So you kena masukkan V0, you masukkan omega, you masukkan T. Okay, tetapi kalau you nak kira, pastikan you punya calculator mesti dalam unit radian. Pun mod radian. Tak kisahlah apa-apa, dia nak instantaneous ke, dia nak omega ke, tetapi as long as you nak guna dua equation ini, mesti you kena pastikan calculator you dalam mode radian. Kalau tak, memang salah. Okay. Okay, I0 dan V0 dekat sini, okay, ini represent tadi peak current ataupun maximum current. Kalau you boleh dapat daripada graph, you masukkan, plug in the value. Okay, omega dekat sini, kalau dia tak beri directly, you have to find out by yourself macam mana nak cari. Equation dia adalah 2 pi f ataupun 2 pi over t. Yang ni is common equation lah. Okay. Okay, so yang lain tak ada masalah lah. F tu adalah frequency. Okay, T itu adalah period. Okay, so far ada soalan tak? Okay. Faham. Okay, madam. Okay, jelas Okay, sekarang kita pergi kepada okay, kita pergi kepada soalan example. Okay, boleh tengok soalan example tutorial. Okay, buka tutorial yang I bagi dekat Telegram. Okay, jom kita buat sama-sama. Okay, baca soalan 1 minit. Keluarkan testpad. Okay, tapi sebelum tu, kita buat summary sikit. Tadi 6.1 kan? Okay. Apa summary yang you boleh buat? Okay, you ambil graph. Okay, you boleh ambil graph. Okay, keluarkan you punya testpad ke apa. Okay, you buat summary sikit. So, you lukis graph I dan V ni. Okay, and then tulis dekat bawah dia equation. Okay, equation dia adalah yang ni I is equals to I0 sin omega t. Okay, V is equals to V0 sin omega t. Okay, and then put aside. Okay, omega is equals to 2 pi over t ataupun 2 pi f. Okay. Satu benda I terlupa, kalau soalan, okay, tanya write down the equation, okay, you kena tambah sikit. Bawah dia where I in ampere and T in second. Yang ni kena bagi tahu, lupa pula. Sama juga. Ini where V in volt and T in second. Lepas tu buat nota sikit. When using the equation to find out any quantity, make sure calculator in radian mode. Okay. Ya Allah, tak nampak ke korang ni? Tak cakap. Okay, ni summary ni. Okay, I bagi 2 minit buat summary ni sikit sebelum kita buat example. Dah siap bagi tahu dekat message so that I know.
Okay, lukis sikit. Okay. Lepas tu take note sikit lagi kat sini. Pastikan lukis at least dua complete oscillation. Korang dengar ke tak ni? Dengar. Okay. Tengah buat Ya. Dah siap bagi tahu Dah? Belum. Okay. Siapa yang tak ada dalam kelas ni? Ila ada tak Ila? Ada, madam. Afiq ada? Ada, madam. Alimin ada? Ada, madam. Hafizuddin? Ada, madam. Alia? Ada, madam. Hanis? Ada, madam. Azika? Ada, madam. Nadia? Nadia Farhana? Ada, madam. Nadia Rusli? Ada, madam. Syahidah? Ada, madam. Milian? Ada, madam. Suren? Ada, madam. Wong? Ada, madam. Okay, so everyone done? Dah buat summary? Dah. Okay. Yang lain dah? Dah, madam. Okay. So, sekarang kita pergi example number 1. Okay, jom kita tengok sama-sama example number 1. Okay, basically topik 6 ni dia sangat senang tau. Tapi at first you nak dapat tu dia 6.2 okay. 6.3 dengan 4 tu dia banyak. Okay, dia banyak. Tapi okay je sebenarnya. Okay, example number 1. Dia kata the current in AC circuit is given as I is equals to 3 sin 100t. Okay, so dia beri equation. Okay. I equals to 3 sin 100t. Okay, so we can compare with the general equations of the current. So general equation kita adalah I is equals to I naught sin omega t. Okay, so when you compare, kita tahu 3 adalah I naught. Okay, omega kita adalah 100 radian per second. Okay, jadinya kita boleh take out the important things lah yang diberi daripada soalan, which is kita punya I naught is 3 ampere. Okay, and then omega kita is 100 radian per second. Okay, so soalan yang pertama A, dia tanya peak current. So peak current kita berapa? Jawab je balik. I naught is equals to 3 ampere. Okay, B, it asking for the current when T is equals 2 millisecond. Okay, dia nak tanya instantaneous current lah ni. Okay, apa kita kena buat? Ambil balik equation yang diberi. Okay, which is I equals to 3 sin 100t. Okay, sekarang kita nak cari instantaneous current kan? Kita nak guna equation ni. Okay, pastikan you punya calculator dalam radian mode. Okay, dan kita masukkan semua value yang dia nak. I equals to 3 sin 100. Okay, 2 millisecond convert into SI. So 2 times 10 power of negative 3. So kira I dapat berapa? Pastikan calculator mesti dalam radian mode dulu. Kalau tak, you tak akan dapat value dia.
Dapat bagi tahu berapa? 0.596. Okay, so jawapan dia adalah 0.596 ampere, betul? So that's the final answer. Okay, so that's the value of the current when the current is when the time is 2 millisecond. Okay, now proceed to C, frequency and period. Okay, sekarang kita nak cari frekuensi, kita nak guna formula apa? Omega equals to 2 pi F. Okay, sebab omega dia dah beri 100. Okay, 2 pi. Cari je lah value frekuensi kita berapa. So, 100 bagi dengan 2 pi. So, dapat berapa? .92 Hertz. Okay, and then dia nak last kali dia nak period. Okay, so itu je. Frekuensi kita dah dapat. So 1/T. So period kita adalah equals to 1 divided with 15.92. So kita dapat period kita adalah 0.063 second. So that's the final answer. Okay. 30 saat cepat. Dah siap bagi tahu ah? Dah? Dah. Okay. Okay, sekarang kita pergi kepada example number 2. Example number 2 kita tak boleh buat lagi lah. Wait. Okay, example number 2 kita tak boleh buat lagi. Kita kena cover 6.2 dulu. Okay, so kita pergi balik kepada kita punya lecture notes. Okay, kita proceed kepada 6.2. Okay. Okay, 6.2 pula kita akan diperkenalkan dengan root mean square ataupun in short form dia adalah RMS. Okay, at the end of this chapter, students should be able to define root mean square, RMS current and voltage for AC current. Okay, and then use the equations of I RMS sama dengan I naught over square root of 2 and V RMS equals to V naught over square root of 2. Okay, untuk 6.2 ini je dua benda yang kita akan belajar. Kita akan perkenalkan apa itu root mean square current and juga voltage dan apa equation dia. So equation dia ni dua benda ni je. I RMS kalau nak kira, you punya peak current bahagikan dengan square root of 2 and V RMS adalah sama dengan peak voltage bahagikan dengan square root of 2. Okay, sekarang you tambah dekat summary you tadi tu. Tadi 6.1 kan? Okay, ni tambah 6.2 macam mana nak cari I RMS dan V RMS. Sekarang 30 saat tambah you punya dekat atas test pad. Dah siap bagi tahu? Okay, apa itu root mean square current dan juga root mean square voltage? Okay, root mean square current adalah the value of the steady direct current which produce the same power dissipation in a resistor as the mean power produced by the AC. Okay, root mean square ni adalah value of direct current sebenarnya dalam lita tu sebab tadi kita ada dua flow of the current pergi dan balik. So RMS ni dia mengambil kira hanya value of the steady direct current sahaja. Sama juga dengan root mean square voltage. The value of the steady direct voltage which produce the same power dissipation in the resistor as the power produced by the AC. So maksudnya root mean square dan juga VRMS ni kita ambil kira direct current dan juga direct voltage sahaja tetapi di mana dia juga boleh menghasilkan power dissipation yang sama. Okay. Dan dia punya formula adalah I RMS sama dengan I naught over square root of 2 dan V RMS sama dengan V naught over square root of 2. Ini dua formula yang kita dapat daripada 6.2. Itu sahaja. Okay. So kalau dekat dalam graf, okay, kalau you tekan, okay, 1 over square root of 2, you akan dapat 0.707.
Jadi nilai RMS tu mana? You darab lah 0.707 darabkan dengan I naught, dapatlah value dia berapa. So dia around here lah kalau dekat dalam graf. Okay. Yang dimerahkan tu. Contoh kalau you punya given contoh kalau you punya maximum current adalah 10 ampere, so you darabkan lah 0.707 dari 10 berapa? 7.07. So nilai dia adalah 7.07 dekat sini yang merah tu. Okay. Okay, so kita habis 6.2. Okay. So kita pergi kepada example yang kedua. Okay, baru kita boleh buat example yang kedua. Okay, tengok example yang kedua. So dia kata figure 1 shows the variations of the current with time from an AC source. Okay, bila kita nampak je graf ini, okay, kita nampak paksi Y dia adalah current, paksi X dia adalah time. And then you punya peak current adalah 3 ampere. Dan daripada graf ni you nampak period dia adalah 0.02. So we can take out the important info given in the questions. So kita dapat I naught kita is 3 ampere. And then period kita adalah 0.02 second. Okay, determine the frequency and the RMS current. Okay, sekarang dia nak frequency. Mana nak dapat frequency? Daripada period yang diberi which is 1 over T. So period you adalah 1 over 0.02. Okay, so you akan dapat 50 Hertz. Okay. That's for the frequency. How about the RMS current? Okay, since kita dah tahu nilai peak current, okay, kita tahu formula I RMS is equals to I naught bahagikan dengan square root of 2. Okay, I RMS you dia nak cari. Okay, I naught you adalah 3. Dan you bahagikan dengan square root of 2. Okay, so you tekanlah calculator, dapat berapa? So you dapat 2.12. 2.12 ampere. Okay. Sekarang, express the equations of the current. Okay, so my question, Alimin, apa kita punya general equation untuk current? Alimin ada tak? Dah tak ada dah. Gone, pergi pasar, tolong mak. Ada, madam. Apa general equation untuk current? Tadi yang kita belajar 6.1. I equals to? I equal to I naught Okay. sin Sin apa? WT Omega T. omega T. Okay. So bila kita nak express equation, tugas you adalah masukkan nilai I naught dan juga omega sahaja. Itu je kerja kita. Okay, so I kita adalah I equals to I naught kita tadi berapa? 3. And then sin omega kita berapa tadi? Omega kita tahu tak? Tak tahu. So you have to find out omega. Omega is equals to 2 pi F. Okay, so 2 pi times 50. Okay, so dapat omega you adalah 100 pi radian per second. Okay, so you masukkanlah 100 pi, tak perlu dalam decimal pun tak apa, darabkan dengan T. Okay, so kita dah masukkan nilai omega naught dan juga omega naught pula, I naught dan omega. Okay, and then jangan lupa tulis where I in ampere and T in second. Okay, so far ada soalan? Boleh? Boleh. Senang tak? Senang. Senang ah. Okay. Dah ke? Dah. Okay. So kita nak masuk 6.3. Sekejap ada lagi tak example kita tengok sekejap.
Okay, kita buat example 3 lah. Okay, example 3. Okay, example 3, okay. Okay, the figure 2 shows how voltage V of an AC source varies with time t. The source is connected to a pure resistance of 4.5 kilo ohms. Find the frequency. Okay, cari frekuensi. Okay, daripada graf kita boleh dapat nilai apa? Kita boleh dapat voltage. Okay, voltage maximum dan juga period kita. Okay, so kita take out. So V0 kita adalah 150 volt. Okay, and then kita punya period adalah 0.04 second. Okay, soalan yang pertama dia tanya kita frekuensi. So, nak dapat frekuensi macam mana? Frekuensi is equals to 1 over T. So, 1 over 0.04. So, you bahagilah 1 bahagi 0.04 to 25 Hertz. Okay. Sekarang dia nak RMS value. Okay, sekarang, okay, kalau soalan dia beri V0, okay, kita boleh guna formula Ohm's Law. V is equals to IR. Sebab kita nak cari I kan. Tetapi, kalau you nak guna Ohm's Law, you kena pastikan kalau soalan tanya RMS, I RMS, you punya V kena RMS. Tapi kalau soalan dia nak voltage maximum, I maximum, so you punya voltage boleh guna voltage maximum. So maksudnya dia kena sama lah, dua-dua ni. Okay. Jadinya kat sini since dia nak I RMS, so I nak cari V RMS dulu. Okay, so macam nak cari V RMS? So V RMS is equals to V0 bahagi dengan square root of 2. Okay. So V RMS equals to V0 kita tadi berapa? 150 bahagi dengan square root of 2. So kita dapat 106.07 volt. Okay, itu adalah VRMS kita. Okay, dah dapat VRMS, barulah kita boleh plug in into this equation 106.07 IRMS. Okay, darabkan dengan R kita which is 4.5 kilo, jadi tukarlah. Okay, so tinggal IRMS kita sama dengan dapat 0.024 ampere. Okay. Ini suggested answer dia betul kan? Dia bukan hertz kan? Dia ampere. Okay. Okay ke? Boleh follow? Boleh, madam. Okay. So lepas ni kita nak masuk 6.3. Dah ke? Dah. Okey, dah. Sekejap Okey. Sekarang kita nak masuk 6.3 and then 6.3 ni dia banyak sangat benda lah. Okay, tapi I try untuk cram, jadikan dia very very simple. Kalau you tengok lecture notes pun, banyak sangat benda. You pun tak tahu mana nak fokus. Okay, so sekarang, okay, kita pergi dulu. Okay, 6.3 ni, okay, ada 3 benda yang sangat penting yang you kena tahu. Resistors, reactance and impedance. Okay, ada 3 benda. Resistor, reactance and impedance. Okay. Sekarang ada beberapa important terms and equation yang you patut tahu dulu, yang basic. Okay. Yang pertama, important terms yang pertama kita
diperkenalkan dengan capacitive reactance ataupun kita label dia sebagai XC. Okay. Ni adalah XC. Apa itu capacitive reactance? Capacitive reactance adalah oppositions of a capacitor to the alternating current. Okay, nanti I cakap lebih lanjut lah. Okay, apa itu capacitive reactance? Ni you tahu dulu. Okay, capacitive reactance, dia punya label adalah X subscript dengan C. Okay, macam mana nak cari dia? XC is equals to, okay, 1 over 2 pi F darabkan dengan value C dekat sini adalah nilai capacitance. Okay, kalau sebelum ni masih ingat ke? Capacitance adalah sama dengan C is equals to Q over V. Macam mana nak cari? Okay, so C itu adalah nilai capacitance. Okay, itu yang pertama. Yang kedua, kita panggil sebagai inductive reactance. Apa itu inductive reactance? Oppositions of a inductor to the alternating current. Okay, label dia adalah X subscript dengan L. Itu adalah inductive reactance. Macam mana kita nak cari inductive reactance? Okay, yang ni tak ada. Sekejap. Okay. 2 pi FL. Okay, L ini adalah inductance. Yang kita belajar daripada chapter 5. Okay, macam mana nak cari inductance L? Okay, kalau you ada coil, you ada solenoid. Okay. Kalau sebelum ni kita hanya ada resistor sahaja yang oppose the current dalam data, betul tak? Sebelum ni kita belajarlah dari sekolah menengah, kita cakap resistor tugas dia adalah oppose, memberi halangan kepada current untuk lalu. Tetapi untuk chapter 6 ni kita tambah lagi dua komponen lain, okay, which is inductor dan juga capacitor, dan dua komponen ini dia juga menghalang. Okay, sekarang dia menghalang alternating current sebab topik ini kita cerita tentang alternating current. Jadi tugas inductor dan juga capacitor adalah oppose the alternating current. Okay, jadi nilai halangan yang nak kita kira, itulah yang kita panggil sebagai capacitive reactance. Maksudnya capacitive reactance adalah opposition yang dihasilkan oleh capacitor. Halangan yang dihasilkan oleh capacitor. Inductive reactance, halangan yang dihasilkan oleh inductor. So macam mana nak kira? XC dengan XL. Kalau resistor, R sahajalah, V equals to IR. Okay, formula Ohm's law tu. Okay, since kita ada tiga benda yang oppose the current, okay, jadinya the total resistance around the alternating current circuit, kita boleh kira guna Z. Z ni adalah impedance. Okay, Z kat sini adalah impedance. Itu adalah effective resistance, okay, of the component to the alternating current. Macam mana nak kira? R squared plus XL tolak XC squared and then you square root kan. Okay, contoh kalau I lukis satu liter, okay, so kita ada resistor, kita ada capacitor dan kita ada inductor. Okay, so ni I label, ini adalah resistor komponen, ini adalah capacitor dan ini adalah inductor. Label dia berbeza-beza. So ketiga-tiga komponen di sini dia menghalang alternating current to flow around the circuit. Jadi nilai halangan yang kita nak kira itulah yang kita kira XL, which is inductive reactance. XC itu halangan yang dihasilkan oleh capacitor dan resistor memang R sahajalah. Okay, jadi since kita ada nilai halangan yang berbeza dari ketiga-tiga komponen yang berbeza, jadinya bila kita nak kira the total opposition ataupun the effective resistance from these three components, kita akan kira square root of R squared plus XL tolak XC squared. Okay, tiga equation ni, okay, you patut tahu dan keluarkan satu test pad, okay, and then salin. Okay, XC, XL dan Z sekarang. So untuk topik 6 ni kita diperkenalkan dengan tiga komponen yang kita connect secara series dan kita sambungkan kepada alternating current supply. Okay. Okay, sekarang salin XC, XL dan Z.
Z impedance. Macam mana kita nak kira? Dah siap bagi tahu? Dah? Dah. Dah Okey. Seterusnya, kita akan pergi kepada satu benda yang baru yang kita panggil sebagai phasor diagram. Okey, apa itu phasor diagram? Okey, dengar ni betul-betul. Okey, phasor diagram is a diagram that contains phasor. Okey, itu yang pertama. And then phasor is a vector, okay, that rotates counterclockwise. Okay, phasor ini dia rotate secara counterclockwise ataupun anti-clockwise with constant angular frequency, and phasor digunakan untuk represent sinusoidal varying voltage and current, and it also being used to determine the phase angle ataupun phase difference di antara current and voltage in AC. Okay. Sekarang, okay, kenapa kita gunakan phasor ni? Okay, phasor ini, okay, dilukis untuk represent the angle between voltage dan juga current di dalam alternating supply circuit. Okay, contohnya, okay, sekarang. Okay, ini gambar. Okay, ini adalah 3 komponen yang kita akan belajar dalam topik 6. Okay, basically kita akan ada 6 circuit lah. Tetapi I introduce to you ketiga-tiga komponen yang kita akan ada. So basically kita akan ada resistor, kita akan ada capacitor dan kita akan ada inductor. Okay, dan ketiga-tiga komponen ini akan disambung secara series. R, C and L are connected in series. Jadi bila diorang ni di-connect secara series, okay, my question, apa yang sama kalau sesuatu litar tu komponen kita sambung secara series, apa yang sama? Sebelum ni kita belajar topik 3. Apa yang sama? V ke I? I. Okay, I dia adalah sama di mana-mana. So, I dekat sini. Okay, I yang lalu dekat resistor, I yang lalu dekat kapasitor dan I yang lalu pada induktor adalah I yang sama. Okay, jadinya, okay, bila soalan suruh cari nilai I pada resistor, I pada kapasitor, I pada induktor adalah I yang sama. Okay, so I jot down kat sini. I untuk R, I untuk C and I untuk L are the same. Tak kisahlah I naught ataupun I RMS. Ingat untuk topik ni kita dah ada 2 I RMS dan juga I naught. Okay, jadi dekat sini I naught, okay, I naught across R, I naught across C, I naught across L, ataupun I RMS across R, I RMS across C, I RMS across L adalah sama sebab all the components are connected secara series. Okay, kan kita cerita tadi untuk voltage dan current, okay, adalah berubah-ubah. Okay, bila berubah-ubah, okay, you kena tahu macam mana you nak represent you punya current dan juga voltage. Okay, senang je. Okay, untuk phasor diagram, okay, you kena buat X and Y component. Okay, buat T. Okay, ni I dah buat siap-siap. Okay, paksi X dan paksi Y. Okay, you kena tengok. Kalau dekat sebelah sini, okay, biasanya kita akan start dengan yang sebelah sini. Ni yellow line yang I buatkan. Okay, kat situ dia akan represent positive sign. Yang atas ni dia akan represent positive cos. Dan bawah ni adalah negative cos. Ataupun selain positive cos, dekat sini kita boleh cakap sin
plus dengan pi per 2. Okay. Ataupun dekat sini sin tolak pi per 2. Okay. Beza setiap kotak ni adalah 90 darjah ataupun pi per 2. Okay, setiap ni kan kita tahu kan setiap beza dia adalah 90 darjah, 90 darjah. Okay, ataupun equivalent in radian adalah pi per 2. Okay, ini benda yang you kena tahu. Okay, first kalau nak buat phasor diagram, you mesti lukis phasor diagram untuk current. Dan current memang akan duduk sentiasa pada positive sign. So ini adalah you punya I. Sekejap Untuk semua soalan ini je lah you punya lukisan. Okay, so ini adalah you punya I. I memang akan duduk pada positive sign. Okay, dia punya konsep adalah V across resistor are in the same phase with current. VL leads current by 90 darjah and then VC lag current by 90 darjah. Okay, so you tengok sekarang current dan current dia duduk pada positive sign. Dia duduk dekat sini, current. Okay, bila dia kata VR are in the same phase with current, maksudnya VR akan duduk exactly the same dengan current. VR ni maksudnya voltage across resistor. VL adalah voltage across inductor. And then VC adalah voltage across capacitor. Okay, bila dia kata voltage across resistor adalah same phase with current, so you akan lukis VR you duduk kat sini. Dia sama current, sama fasa. Okay, jadi ini adalah you punya VR. Okay, sama. Okay, VR dengan I adalah sama. Okay. Sekarang dia kata VL lead current by 90 darjah. You kena ingat, phasor diagram you, dia pusing secara counterclockwise. So sekarang dekat positive sign you ni, ini adalah starting point you. Okay, maksudnya kalau kita lari, kita akan start dengan starting point kan? Okay, so positive sign itu adalah starting point you. Okay, sekarang dia kata VL, okay, voltage across the inductor lead current by 90 darjah. Maksudnya dia duduk di hadapan current by 90 darjah. Bila dia duduk by 90 darjah, maksudnya VLU duduk dekat positive Y axis. So this is you punya VL. Sebab apa I cakap macam tu? Sebab, okay, kan kita pusing counterclockwise kan? Kita pusing macam ni kan? Kita pusing macam tu kan? Betul? Okay, so sekarang siapa yang dah duduk dekat depan? VL duduk di hadapan current by 90 darjah. Contoh. Aku dekat sini, tengah nak lari ni. Tapi sekarang Hafizuddin dah duduk dekat sini, depan aku. So sekarang Hafizuddin dah lead aku by 90 darjah. Itu maksudnya lead. Duduk di hadapan current by 90 darjah. Okay, next dia kata VC lag duduk di belakang current by 90 darjah. Maksudnya apa? VC, okay, duduk di belakang current. Okay. So, VC akan duduk ke bawah. Okay, so ini adalah phasor diagram yang you kena tahu. Dia punya basic adalah VR dengan I adalah sama fasa. VL kena lead current by 90 darjah dan VC kena lag current by 90 darjah. Yang ini ke teori, mesti you kena tahu. Okay, ini kalau in terms of V dan juga I.
Okay, tetapi kita boleh juga buat phasor diagram kita in terms of impedance ataupun reactance. Okay. Bawa dia ke tepi sikit. Okay. Sekarang kalau you perasan, okay, R duduk dekat paksi X, VL duduk dekat positif Y, VC duduk kat negatif X kan? Okay. Jadinya bila dekat sini, apa yang you perlu tukar adalah, okay, ini adalah you punya R. Ke atas, okay, ke atas tadi VL kan? So kita gantikan dengan XL. Dan yang ke bawah kita gantikan dengan XC. So sama je tapi tak ada current. So maksudnya you punya phasor diagram in terms dia ada dua. In terms of V and I dan juga in terms of impedance. Okay. Tapi sama je. XL, kalau you tengok, XL akan duduk di hadapan resistor sebanyak 90 darjah. Okay, dan XC dia akan duduk di belakang resistor sebanyak 90 darjah. Sama je. Okay. Korang okay ke? Okay, madam. Okay. Okay, itu kalau kita ada ketiga-tiga komponen. Okay, sekarang kita akan pergi. Okay, sebenarnya kita ada 6 circuit yang berbeza-beza. Okay, kita ada RC circuit, which is kita ada R sahaja dalam liter. Kita ada C circuit, maksudnya kita ada kapasitor sahaja dalam liter. Kita ada L circuit, which is kita hanya ada induktor di dalam liter. Kita ada RC di mana kita combine R dan juga C secara series. Kita ada RL dan juga kita ada RCL. Yang ini memang fix. Okay, sekarang kita nak lukis kita punya phasor diagram sama-sama. Okay, kita start dengan yang bawah. Okay. Okay. Okay, kita mesti kena lukis paksi X dan paksi Y. Okay. So sekarang kalau kita ada tiga komponen macam yang tadi saya cakap. So you mesti ada I and then you ada VR, you ada VL dan you ada VC ke bawah. Ni VL. Lepas tu you label. So ini adalah VL, VC, VR dan juga I. Okay. Sama juga impedance. Okay. Impedance sama cuma you gantikan dia. Okay. Gantikan dia dengan kat sini adalah XL, kat sini adalah XC dan kat sini adalah R. Exactly the same. Okay. Sekarang kalau you hanya ada R dan L sahaja. Maksudnya you tak ada kapasitor lah. Kalau you tak ada kapasitor tak payah lukis VC. So tugas you adalah lukis current. Okay. And then you lukis VR. Okay. And then kita ada VL. VL ke atas lah. So kita labelkan. Kita ada I. Kita ada VR. Kita ada VL. Dah itu saja. VC tak perlu lukis lah sebab tak ada. Okay, next. Okay, kita ada R dan juga C. So bila ada R dan juga C, kita tak ada VL lah. Okay, untuk phasor diagram dia sangat senang lah. So lukis you punya I. And then lukis VRU. Dan you lukis VCU. So you ada current. You ada VR. Dan you ada VC. VL tak ada? Tak adalah. Okay, ataupun you boleh buat kat sini R. Ataupun XC. Kalau in terms of impedance. Okay, sekarang. Kalau L circuit. Ada satu je kan? Kita ada VL dan I sahajalah.
Okay, so kita ada I dan VL saja. So, ni I kita. Ni VL. Ni V. Oh, sorry. I sajalah sebab kita tak ada R. Okay, kalau yang ni. Kita ada, oh sorry. VC bukan ke situ. VC ke bawah. Dan kita ada current lah. So current dan juga VC. Okay. Yang ni kita ada R kan. So hanya ada I dan VR sajalah. Okay. So bila kita dah tahu lukis, okay, kita kena tahu nak tulis lah. So VR and I are in the same phase. Yang ni I, dia duduk depan kan? I lead VC by 90. Okay. Yang ni ataupun you boleh tulis dia sama ada I lead VC ataupun you boleh tulis VC lag, duduk di belakang current. Lag current by 90 degree. Mana-mana lah. Lead dengan lag. Lag tu duduk kat belakang, lead tu duduk kat depan. Either one lah. Okay, kalau yang ni VL lead current by 90 darjah ataupun you boleh cakap I lag VL by 90 darjah. Beza dia lead dengan lag lah. Siapa duduk depan, siapa duduk belakang. Okay. Okay, kalau yang ini you boleh cakap VR and I are in the same phase. Okay, and then VC lag current by 90 degree. Sama je semua. Okay. VR dengan I mesti same phase. Okay. Ni pun sama gak. So, I habiskan je lah VR and I phase and then VL lead current by 90 degree. Okay. So, yang ni pun sama jugalah. Okay, yang last kali ni. We tulis VL lead current by 90 degree. VR and I in the same phase. And VC lag current by 90 degree. Okay. Okay. Okay, next. Okay, kalau untuk impedance, ingat impedance tadi adalah total opposition in the circuit. Okay, senang je. Kalau you punya litar hanya ada, okay, kita start dengan yang paling banyak lah. Okay, paling mudah. You kena hafal yang paling awal yang ni. Z equals to R squared plus XL tolak XC squared. Okay, kalau you ada tiga komponen, what gonna happen if you just have R dengan L? So, kalau you tak ada C, maksudnya you tak ada XC kan? So, tak ada XC, dah tak payah, tak ada XC. So, tinggallah R squared plus dengan XL squared. Sebab tu, I suruh hafal yang total.
Okay, kalau kita tak ada XL, kita hanya ada XC, so R squared plus dengan XC squared. Okay, kalau you hanya ada L saja, so ZU sama dengan XL which is sama dengan 2 pi FL. Okay, habis kalau saya ada komponen kapasitor saja, XC sajalah, ZU total impedance you. Dan juga kalau ZU adalah dalam circuit you hanya ada R, so Z equals to R sahaja. Dah tu je. Okay, so far ada soalan tak? Tak ada. Tak ada. Senang tak? Korang rasa senang tak? Ke rasa banyak benda nak kena ingat? Tak kan? Dia sebenarnya hafal yang satu, hafal yang paling banyak, basically hafal yang ni. Okay. Mana yang tak ada nanti you padam-padam je arrow tu. Kalau phasor diagram pun sama. Tak ada XC, so tak ada VC. Okay, kalau dia tak ada L, so tak ada VL. Itu je. R memang sentiasa ada lah. Okay, untuk semua circuit. Okay. Sekarang kita nak pergi kepada phase angle. Okay, phase angle. Okay, ini kita nak cari. Sekejap . Alamak. Sekejap . Sekejap . Okay. Okay, sekarang phase angle ni kita nak tengok. Okay. Okay, contoh. I lukis balik . Ni untuk phasor diagram . Okay. Tadi kan kita dah tahu, okay, kita ada contoh, kita ada I, kita ada VR, kita ada VC dan kita ada VL. Okay, sekarang kita nak tentukan arah resultant. Okay, contohnya kalau dalam calculation, okay, contoh. Sama juga. Ni you kena ingat you punya phasor diagram dia boleh either XL ataupun XC ataupun kat sini R lah. Okay. Ingat, tengoklah phasor diagram yang you lukis tu in terms of V and I ataupun impedance. Okay. Okay, ni dengar betul-betul . Bila you punya VL, nilai VL adalah lebih besar daripada VC. Okay, dekat part CYU dekat sini. Okay. You punya resultant untuk part CY, dia akan pergi ke atas. Kalau VL you lebih, sebab you kena tolak kan, VL tolak VC. So you akan dapat, contohlah. VL, contoh you dapat, okay. VL tolak VC lebih besar ke atas. Jadi you punya resultant, okay, you punya resultant vector untuk voltage case, you akan dapat, okay, sekejap . Saya kena lukis lah, takut you tak nampak. Okay, contoh. Contoh kalau VL tolak VC, you punya resultant part CYU dia akan jadi VL tolak VC dia ke atas. Okay, yang ni VRU dan ini adalah IU. Jadi you punya resultant vector untuk V dia akan duduk dekat sini dan you punya phi akan duduk dekat sini. Okay, so phi dekat sini ini adalah phase angle yang kita panggil sebagai phase angle. Maksudnya phase angle tu apa? Different, okay, of the angle between the resultant voltage dan juga current. So berapa? Okay, total voltage yang lead current berapa? Okay, itu kalau VLU ataupun XLU, okay, ataupun XL lebih besar daripada XC. Okay, jadi macam mana you nak cari you punya phase angle ni?
Okay, nak cari phase angle. Okay, tan phi. Opposite you adalah VL tolak VC. Bahagikan dengan you punya adjacent kat sini which is VRU. So ini macam mana you cari phase angle. Okay, tetapi kalau you ada dekat sini, you punya VC yang lebih besar, nilai dia daripada VL ataupun C lebih besar daripada XL, apa yang you nampak adalah you punya angle akan duduk ke bawah. Ya, lukis balik. Okay, resultant you dia akan pergi ke bawah. So yang ini IU, yang ini adalah VRU. So VC tolak VL dia akan pergi kepada negative y axis. Jadinya you punya resultant akan duduk ke sini lah. Dan you punya phi mesti sentiasa daripada x axis. So itu adalah phase angle you. Okay, macam mana nak kira? So sama je. Nak kira dia tan phi equals to opposite you apa? Opposite you adalah part CY kan, which is VC tolak VR. VR pula, VL. Tolak VL bahagi dengan VR. Adjacent you adalah VR. So sama je. Cuma you kena tengok mana lebih besar. Itu adalah phase angle. Nanti baru you nampak, oh current lead total voltage ni total voltage of the circuit. Okay, yang I lukis kat sini V ni, okay, ini adalah total voltage alternating. Okay, yang ini adalah total voltage. Okay. So far ada soalan tak? Korang okay tak? Okay, medium. Okay. Okay, itu tadi macam mana you nak dapat kan? Nak lukis kan? Okay, sekarang kat sini pula, ini adalah macam mana you nak kira you punya total voltage. Basically, kalau you tengok macam mana you kira impedance dan voltage adalah sama. Beza dia in terms of impedance atau voltage. You tengok voltage is equals to VR squared plus VL tolak VC. Sama yang nampak kat sini. XL tolak XC. Cuma yang ini in terms of impedance, yang ini in terms of voltage. So sama je. So you hafal dulu yang ini. Okay. Lepas tu contoh kalau you ada RL sikit. Okay, kalau RL sikit apa dia yang tinggal? VR squared plus dengan VL squared. VC tak ada kan? Biarkan je lah. Okay, lepas tu yang ni VR squared, VL tak ada, so tambah VC squared. Masih sama. Okay, kalau yang ni V across L je lah yang kita ada sebab kita ada inductor, so V not L cos omega T. Kenapa kat sini cos? Okay, cuba you tengok balik. VLU duduk dekat positive cos. Yang ni tadi. Okay, equation dekat sini main peranan depends on phasor. So kalau kat sini positive sign, okay, kat sini tadi positive cos kan? Sebab tu dia punya equation kat sini jadi cos omega T. Okay, sama juga dengan ni. Kalau circuit VC, okay. So I naught dia adalah cos, okay. VC dia adalah sin. Okay. Dia boleh juga, tak ada masalah. Ataupun kalau you nak ikut phasor diagram kat sini, IU adalah I naught sin omega T. Tetapi sin VCU duduk dekat negative cos, so you boleh buat I equals to, VC equals to V naught C negative cos omega T. Boleh, tak ada masalah. Ataupun V naught C sin omega T tolak pi per 2 sebab dia duduk di belakang current sebanyak 90 darjah. Maka yang ni tak apa, nanti kita tengok yang penting you boleh tahulah benda-benda yang penting. Okay, sekarang I rasa I dah habis dah untuk 6.3. Okay, so far ada tak apa-apa yang you rasa madam tak faham sangat lah, boleh ulang balik tak? Ada ke? Boleh? Boleh, medium.
Diamlah, diam. Okey, sekarang kita tengok kepada power, instantaneous power dan juga average power. Okey, average power ni dia adalah power loss ataupun real power. So average power ni, okey, real power ataupun power loss dia hanya berlaku pada resistor sahaja. Only happen resistors only. Jadinya mana-mana circuit yang tak ada resistor dekat dalam litar tu, dia tak akan ada power loss. Okey, macam mana nak kira power loss? Okey, equation ni yang paling popular lah. I squared RMS darab dengan R ataupun P average sama dengan I RMS darab V across R. Okey, you tengok ni betul-betul. Yang tersalah. V across R Bukan V saja, V across resistor you RMS kan. So dua benda ni penting. Yang ni you take note untuk P average. Okay, so yang ini kalau you ada litar capacitor saja, yang ni kalau you ada inductor saja. So P average dia 0 sebab you tak ada resistor. And then yang lain ni sama je. Kalau nak cari P average memang you akan guna ni je. Okay. Okay. Itu adalah phase angle. Okay, last kali adalah power factor. Okay, power factor. Okay. Okay, power factor sebenarnya dia nak nilai cos phi. So cos phi adalah adjacent per hypotenuse. Okay, so you tengoklah kalau you punya contoh VU dekat sini, adjacent you kat sini adalah VR. Hypotenuse you adalah V. Okay, so you tulislah kat sini VR per dengan V. Okay, tetapi kalaulah dekat sini you adalah Z. Okay, Z lah impedance kan. Dekat sini adalah R, so dia akan jadi R per Z. So maksudnya kalau soalan tanya power factor, basically dia nak nilai cos phi you berapa. Okay, jadi you guna formula adjacent per hypotenuse. Yang ni tak perlu hafal pun VR per V ke apa. Yang penting you lukis dulu phasor diagram you, and then you tengok dekat adjacent tu apa, dekat hypotenuse tu apa. Okay. Okay, ni nanti I cuba bagi dekat you. I try PDF kan. Sebenarnya dia macam terlalu banyak. Nanti I try ambil gambar sikit-sikit and then I bagi kat you Mana I dah contoh-conting ni. Okay, so sekarang kita pergi kepada soalan example. Bila dah buat soalan example macam okey sikit kot. Ni terlalu banyak sangat benda kan. Okay. Number 4, dia kata a resistor, inductor and capacitor are connected to a 280 volt 50 Hz power source. Okay, yang ni dengar betul-betul. Kalau soalan topik 6, dia tak cakap voltage yang diberi tu adalah RMS ataupun peak. You kena ingat voltage kita ada dua, RMS ataupun peak. Yang diberi ni biasanya adalah VRMS. So VRMS kita adalah 218 volt. I ulang sekali lagi, kalau dalam soalan dia tak mention voltage tu adalah peak ataupun RMS, maksudnya yang diberi itu adalah RMS. Okay, so yang diberi adalah VRMS equals to 218 volt and then frequency U adalah 50 Hz. Okay, if the resistance RU adalah 15 ohms, okay, sekarang dia bagi inductive reactance. Okay, ingat inductive reactance ni dia sama je dengan resistance. So ini sebab tu dia punya unit pun ohms. Tadi I terlupa nak bagi tahu. Okay, so yang ini adalah XL which is 180. Okay, and then XCU adalah 140. Okay, calculate the VRMS across each component. Okay, nampak? Dia nak VRMS across each component. Maksudnya dia nak apa? Soalan tanya you VCRMS berapa? VRMS berapa? Dan VLRMS berapa? Sebab kita ada 3 komponen kan. So kalau I draw litar tu,
So kita ada dekat sini, kita ada C, kita ada L, kita ada R. Okay, so RCL sikit lah ni. Okay, yang tu alternating. So setiap ni kita akan ada VC, kita akan ada VL, kita akan ada VR. Maksudnya voltage across each component. Tetapi apa yang you kena tahu adalah I yang lalu di dalam litar ini adalah I yang sama. Okay, I yang sama. Okay, jadinya macam mana kita nak cari V across each component. Tetapi dalam keadaan RMS. Okay, tadi dia dah bagi kat kita, ini adalah V RMS. Okay, apa yang kita boleh buat adalah, since kita dah tahu V RMS, kita boleh guna formula Ohm's law. I darab dengan Z. Kenapa kita darab dengan Z? Sebab sekarang, okay, dekat dalam kita punya litar kita ada tiga komponen. So kita kena cari the total impedance dulu. Okay, VRMS kita ada which is 280. IRMS kita tak tahu, tetapi kita tahu I total akan jadi I across C, I across L, I across R. Tetapi dekat sini kita kena darabkan dengan Z. Okay, so Z macam mana nak cari? Z equals to, okay, since kita ada formula semua, so R squared plus XL. Okay, cuba you tengok XL dengan XC. Mana value lagi besar? XL kan? So XL tolak XC lah. Okay, so you cari value dia berapa? (180 minus 140 squared). Okay. So I dapat 42. Okay, nilai impedance adalah 42.72 ohms. Okay, ni adalah total resistance kita around the circuit. Okay, sekarang kita bolehlah cari nilai IRMS. So darabkan dengan 42.72. So kita dapat IRMS kita adalah 6.55 ampere. Okay, bila you dah dapat IRMS, okay, I total yang kita dapat ni adalah I across C, I across L, I across R lah, sebab komponen ni kita combine secara series. Kita bolehlah cari VC RMS. Kita akan guna I darab XC. Okay, VL RMS. I RMS darab dengan XL. And then VR RMS sama dengan I RMS darab dengan R. Macam itulah. Okay. Tetapi untuk dapat total, okay, untuk dapat total current, you kena darabkan dengan Z. Sebab kita kat dalam litar tu kita ada 3 komponen. Then you plug in lah value tu 6.55 darab dengan XCU which is 140. Okay, lepas tu 6.55 darabkan dengan XLU which is 180. Then 6.55 darab dengan you punya R which is 15. Okay, and then dapatlah value. Kalau you nak dapat VRMS dekat sini, pastikan I yang you guna adalah RMS. Okay, kalau dia nak maximum voltage, I tu mesti maximum. Okay, so you darablah satu-satu. Madam, Ya. Yeah. kalau XC tu lagi besar daripada XL, XC kena tolak XL ke? Betul. Betul. Itu je beza dia. XC tolak XL ataupun XL tolak XC. Tengok nilai mana lebih besar. Sama juga dengan voltage.
kalau voltage dekat sini, okay, kita cuma gantikan V, sekejap formula untuk total voltage adalah sama dengan square root of VR squared betul, plus dengan VL tolak VC kan, squared betul. Tetapi kalaulah VCU adalah lebih besar, so dekat sini dia akan jadi VC tolak VL, tu je. Okay, bolehkah? Korang okay? Boleh, madam. Okey, madam. Okay, madam. Okay. Sebenarnya topik ni tak susah sangat tau. Cuma dia banyak sangat benda yang you kena faham. Dia tak faham, dia tak perlu faham pun. Sikit je you kena faham. Macam formula tu ambil yang paling untuk complete RCL. Lepas tu nanti mana yang tak ada you cross-cross je mana yang tak ada. Tu je. Okay? Senang lah. Alternative current ni bagi I senang. Okay, boleh move on kepada next example ke? Boleh, madam. Boleh. Okay, kita tengok example 5. Okay. Kalau tak faham terus tanya tau. Jangan diam je. Nanti kalau tak belajar apa-apa. Membazir. Okay, a circuit contains of the inductance. Okay, inductance kat sini ini bukan maksudnya XL You kena tahu kalau XL itu adalah reactive inductance. Kalau dia hanya bagi inductance sahaja, basically dia bagi you nilai L. Ni L yang diberi ni. 0.65 Henry. Unit dia pun Henry. Kalau inductive reactance, dia kena ohms nilai dia. And then you punya nilai RU adalah 90 ohms. The circuit is connected to the AC supply. Okay, so kat sini maksudnya dia bagi apa? VRMS. Kalau dia tak cakap, maksudnya itu adalah VRMS. Dan frekuensi kita adalah 40 Hz. Biasanya dalam soalan memang dia tak bagi tahu pun kalau V tu VRMS. Kalau peak dia bagi tahu. Okay. Okay, sekarang soalan A. Dia kata calculate the reactance of the inductor. So dia suruh kita cari XL. So XL formula dia adalah 2 pi F darab dengan L. So XL equals to 2 pi F darabkan dengan 0.65. Lupa nak substitute F pula. 40 darab dengan 0.65. So, I dapat 163.36 ohms. Okay, that's for XL. Okay, B dia nak apa? Impedance. Tetapi sekarang dekat dalam ni, circuit ni hanya ada inductor dan resistor saja. So, bila you dalam circuit you hanya ada dua komponen, okay, ZU akan jadi R squared plus dengan XL je lah, squared. Dan XC tak ada, kosong. Okay. So 90 squared plus dengan 163.36 squared. So you akan dapat (186.51) ohms unit dia. Okay, and then dia nak tanya the current flow in the circuit. Okay, since you dah ada Z, okay, and then you dah ada VRMS, okay. So kita boleh guna VRMS equals to IRMS Z. Kita memang akan berulang lah guna formula Ohm's law ni. Cuma beza dia R dekat situ, you akan ganti either XL, XC ataupun Z. Okay. So 50 IRMS biarkan dan ZU adalah 189.51. So you akan dapat 0.29. 27. Okay, and then the last one is phase angle. Okay, macam mana nak cari phase angle? Untuk phase angle tak perlu hafal formula. Lukis saja phasor diagram. So kita lukis dulu phasor diagram. Okay, phasor diagram ni pun macam tak perlu fikir pun. Sebab kita ada L dengan L dan juga R kan. So macam biasalah you akan lukis you punya I.
you punya VR dan juga VL sahajalah. Okay, jadi you punya total voltage akan duduk dekat mana? Dia akan duduk dekat kuadran yang pertama lah dekat sini. Okay, so ini adalah total voltage you. Jadi you punya phase angle kat sini. Okay, macam mana nak cari phase angle? Okay, kita buat complete triangle. So you ada opposite dan juga adjacent. So opposite you kat sini adalah VL. So tadi VL ada tak? Okay, VL tak ada. Okay, instead of VL, kita boleh crosskan dia dengan apa? XL ataupun dekat sini R. Jadi instead of VL, kita ada dekat sini XL dan juga R. Kan? Opposite per adjacent. Jadi you boleh cari you punya phase angle tan P equals to opposite per adjacent. So tan VU, opposite you adalah XL, adjacent you adalah R. So cari je lah guna dua benda ni. Sebab tu I cakap you punya phasor diagram tak semestinya V dengan I. Okay, you boleh ubah dia jadi impedance. So kalau yang tu I ubah dia kat sini jadi R. Supaya you tak confuse lah. Akan jadi XL. So kat sini bukan voltage lah, dia akan jadi Z. Total impedance. Jadi opposite per adjacent you adalah XL per R. Okay, so you masukkan nilai dia. XLU tadi adalah 163.36. Bahagi dengan 90. Okay, so VU berapa? 163.36 bahagi 90. 1. Okay, lepas tu shift tan jangan lupa ya. Dan pastikan you punya calculator bukan dalam unit radian. So you akan dapat you punya nilai V adalah 61 dan 14 degree.